Susulan kes pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Bayan lepas Pulau Pinang yang sesak nafas akibat terhidu gas iodin semalam, Jabatan Pendidikan Negeri Pulau Pinang sedang menjalankan siasatan bagi mengenal pasti punca kejadian. Melalui kenyataan Kementerian Pendidikan, pihak sekolah mempunyai prosedur operasi standar SOP untuk dipatuhi apabila mengendalikan uji kaji makmal. Kejadian berlaku ketika 19 pelajar dengan bantuan seorang guru melakukan proses pemanasan hablur iodin. 12 daripada pelajar berkenaan dipercayai terhidu gas iodin dengan seorang dibawa ke hospital mendapatkan rawatan di Hospital Besar Pulau Pinang untuk pemeriksaan pesakit luar. Manakala 11 pelajar diberi rawatan di sekolah dan pihak sekolah telah memberi bantuan perlu kepada semua pelajar terlibat.